Chán quá. Rồi cứ uống đi. Narawi, pergi kat mirror. Ah, pergi sana, pergi sana. Oye, oye, ¿cómo así está? ¿Qué está? ¿Cómo? Ya. Ikut jalan am. Masuk. Mira. Bye bye kepala payung tu. Oh. Irwani. Dokumen, permit. Saya pakai benda ini kan. Kita macam blueberry punya brand. Tumpah lalu. Miral. Miral. Tu lah sana. Ni tak tukar baju lagi. Yo. Kita nak ambil video orang ramai kita. Thank you.
Salah tu, sepatutnya ke sana kerusinya. Pusing ke sana. Pusing ke situ. Kerusinya ke sini, bukan ke situ. Oh, pandangnya ke sini. Ha? Oh, kalau kita, kita... Mana Saikonya? Tumpang lalu. Buka kaki jap. Nah. Mi. Tepat lalu. Iwan ni duduk, mi berdiri. Oh, Raja duduk. Narawi pergi. Tuh, Narawi sana. Saya pun. Baik kau. Baik kau kan duk ada. Kamu dah. Biar. Aku ni ambil video. Kan nak berani sama. Tumpang lalu.
Dia Umay record juga. Umay. Boleh bro. Tak boleh masuk. Adik belakang dulu dik, belakang dulu. Adik belakang dulu. Belakang dulu, belakang dulu. Belakang dulu, belakang dulu. Okey. Nak ambil video. Lighting, yeah.